contoh berapa lama masa nak diambil oleh jin syaitan iblis ni untuk merosakkan seorang wanita yang baik akhirnya melakukan zina wanita yang baik asalnya tak berhubung tak kenal mana-mana lelaki tetapi mula dia ada whatsapp mula dia ada facebook pada awalnya dia tak update pun muka dia tapi lama-lama kawan tag dia muka dia pun naik dah mula-mula orang tag lama-lama dah biasa dia sendiri upload dah lama ada pula lelaki masuk PM dengan lafaz yang mulia bismillahirrahmanirrahim ha warak tu masuk tu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya ingin berkongsi satu sabda nabi sallallahu alaihi wasallam oh dapat mesej macam ni cair tak cair masyaallah padahal dia copy paste je sekiranya diizinkan oleh Allah dan Rasulullah ayat tu ha dan diredai oleh Allah saya berhasrat untuk kenal dengan NT oh NT ha tidak lain tidak bukan hanya untuk sama-sama mencari redha Allah saya nak bagi tahu dah ramai remaja kita tertipu dengan kalimah-kalimah islamik seperti ini lalu akhirnya berakhir dengan zina berakhir dengan zina Ramai buat pengakuan dengan saya ramai. Sebab memanglah rasa Masya Allah ini cinta lillah ni til jannah ni. Kemudian gini-gini. Mana dia pun sambung lagi. Esok lusa sambung lagi ayat-ayat ni. Manakan boleh kalau kita nak sama-sama mencari reda Allah tanpa kita ta'aruf. Saling berkenalan dah pula. Dah kenal. Mula-mula serius. Lepas tu dah tukar emoji. Mula-mula senyum. Kemudian mata dah ada love-love-love pula. Hmm, tipu daya Mula-mula rasa biasa Lama-lama tenanti-nanti Mana mesej dia tak masuk Alamak kenapa ni Berdoa pada Allah Ya Allah Sampai kelah rinduku padanya Ya Allah Macam tu pula Lepas tu tiba-tiba naik Kebetulan naik Ya Allah kau makbulkan doaku Memang mungkin ini jodohku Mesej-mesej-mesej-mesej lagi Tanya khabar gitu-gini Ya Allah cantiklah awak Saya tak pernah tengok wanita secantik awak Eh mana ada saya biasa je lah Tak bagi saya awak luar biasa Masya Allah subhanallah Lama-lama-lama-lama Sampai peringkat jumpa Sampai peringkat boleh pegang tangan Sampai peringkat dating dan sebagainya Ada seorang ibu ni dia bagi tahu Ustazah subhanallah Sebelum ni saya tak fikir nak check mesej anak saya Sebab anak saya ni pakai tudung labuh Sekolah agama, sekolah Arab Baca Quran bagus solat jaga dia seorang anak yang baik ustazah jadi saya tak terfikir langsung nak cek telefon tapi dia ada terkait dia dengan ceramah saya tentang bahana telefon pada remaja ibu bapa wajib cek telefon anak-anak walaupun nampak sebaik mana pun dia kata hari yang dia cek hari yang sangat tepat sebab apa dia bagi tahu saya esok ada kelas tambahan macam tu lah tetapi rupanya mesej yang saya baca Dia dah deal dengan lelaki untuk check in hotel Untuk check in hotel Ibu-ibu, bapa-bapa sekalian nak check in hotel hari ni Tak perlu bermalam ya Ada hotel-hotel budget yang murah Boleh check in untuk bayaran satu jam Untuk bayaran dua jam Nak berapa jam, tiga jam, by jam pun ada Untuk sekadar melakukan aktiviti zina Na'udzubillah ini Zali Yang lelaki mungkin pujuk kejap je saya nak borak-borak je tapi nak privacy saya tak akan sentuh awak sikit pun sebab saya tahu hadis nabi sentuh perempuan ini ibarat menyentuh api maksudnya akan dibakar api neraka dan sebagainya pujuk-pujuk saya cuma nak borak nak kenal lebih lanjut tapi bila dalam satu bilik lelaki dan perempuan apa yang ada di antara mereka syaitan masya-Allah akhirnya terlibat dengan zina tetapi dia cuba wanita yang baik, yang soleha yang dia dijaga sekian lama oleh ibu ayah ni. Akhirnya melakukan zina, syaitan pun hore berjaya. Berjaya mengalahkan, berjaya menghancurkan. Dua orang ni, lelaki dan perempuan ni. Lalu perempuan ini rasa bersalah, rasa berdosa. Malam itu dia bangun malam lalu dia bertobat nasuha dengan Allah. Dia terus putuskan berhubung dengan lelaki tu, semua dia blok. Dia tahu dia dah buat salah. Usaha keras syaitan bertahun dan berbulan ini hanya boleh dihancurkan sekelip mata dengan taubat dan juga istighfar. Yang kedua minta maaf. Contohlah kan, ni buat bergaduh suami isteri ni. Syaitan buat panas ni. Suami bukan salah besar sangat, tapi isteri bebe-bebe -be -be sampai bingit suara suami ni, eh, telinga suami cair tak telinga suami ni. Bebe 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 -be. padahal pasal pasal apa? Pasal stokin je tinggal bergulung. Awak ni bila nak berubah? Omoh dah macam ni tak nak berubah lagi stokan ni bergulung ni. Kan senang awak kebah-kebah awak sangkut susah sangat ke nak buat. Daripada dulu kahwin sampai sekarang macam ni lah. Habis dia sebut macam tu. Padahal semalam suami dia elok gantung. Tapi sebab hari ni kebetulan dia pula tengah panas hati, lapar pula tu. Kan apa-apalah berlaku menambahkan lagi. Kan boleh bergaduh besar betul kan? Boleh gaduh besar. Suami pun dah geram pang sekali. Contohlah. Barulah tenganga isi tu. Ha, tengah kan. Menambah pula nak marah, merajuk apa semua. Masya Allah. Contohlah. Ini sekarang berlaku dosa antara manusia dengan manusia ni. Sebab menyakiti hati sesama manusia ni. Dua-dua ada salah sekarang. Betul tak? Yang punca dan yang marah berlebihan juga buat salah. Dua-dua salah. Lepas tu kena penampar pula, salah lain pula. Jadi syaitan hore, hore dua orang ni makcik pak cik namanya Hajah dengan Haji sama ya, belaka. Okey, hore lah syaitan ni kan. Gembiralah dia. Tetapi tiba-tiba dua orang ni saling bermaafan. Bang saya minta maaf lah ya bang. Yolah saya pun minta maaf juga. Sedap tak penampar tadi. <tid> <tid> saya minta maaf juga. Sama-sama minta maaf. Masya Allah. Syaitan pun kecewa. Ya Allah susah payah buat dia orang bergaduh dengan minta maaf habis usaha syaitan. Maksudnya dua perkara yang boleh mengecau, mengecewakan syaitan. Jadi semalam ada tak kita kecewakan syaitan? Dan sentiasalah kita setiap hari berusaha untuk kecewakan syaitan dengan dua perkara, taubat dan juga maaf. Maaf bila dosa sesama manusia, taubat bila dosa kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahu Akbar, alhamdulillah. Ha. Okey, seterusnya kita tengok. Ini ha, ni dia sebut ni menurut kamus dewan taubat ialah sesal akan dosa, perbuatan jahat dan lain dan berazam tidak akan buat dosa jahat lagi, berasa tidak senang, rasa kesal telah melakukan dosa, berazam dan sebagainya. Okey. Sebagaimana, apa hukum bertaubat? Hukum bertaubat adalah wajib. Hukum dilik dosa adalah wajib. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah An-Nur ayat 31 Watubu ila Allah jami'a Ayuhal mu'minuna la'allakum tuflihun Sadaqallahul azim Yang bermaksud dan bertawabatlah kamu sekalian kepada Allah Wahai orang-orang yang beriman Supaya kamu berjaya Ini adalah perintah wajib kepada orang yang beriman Antara ciri-ciri ni adalah Suka bertawabat kepada Allah Antara kaedah yang mudah istighfar Astaghfirullah Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih dan kita tahu ada satu sayyidul istighfar. Hari ni dah baca belum sayyidul istighfar? Ada yang baca, ada yang tak. Tapi saya rasa lebih ramai terlupa nak baca sayyidul istighfar. Kita baca sama-sama boleh? Sayyidul istighfar ini adalah satu hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, barang siapa yang membaca sayyidul istighfar pada waktu pagi dan sekiranya dia meninggal dunia sebelum waktu waktu malam Maka dia dicatat baginya bakal penghuni syurga Allah Dan barang siapa yang membaca Sayyidul Istighfar pada waktu malam Lalu meninggal dunia sebelum waktu pagi Maka dicatat baginya bakal penghuni syurga Allah subhanahu wa ta'ala Tetapi hadis ini perlu difahami dengan maksud yang mendalam Bukan semudah itu Contohlah kan pagi dia pun baca Sayyidul Istighfar Kemudian dia pun keluar pergi kerja dan keadaan tak menutup aurat Kemudian dia pergi lah pasar, lepas tu dia ngumpat. Bukannya semudah itu. Bila dia keluar dalam keadaan melakukan maksiat, dia kata tak apa, apa-apa berlaku insyaAllah alih syurga. Sebab dah baca saya diisifat pagi tadi. Kemudian malam pula, dia tak taubat tak apa. Ada buat dosa pun tak minta pun dengan Allah. Dia pun baca saya diisifat. Dia kata apa-apa berlaku kalau Dan meninggal insyaAllah syurga. Ini fahaman yang cetek terhadap hadis ini. Sebab apa orang yang istiqamah dengan Sayyidul Istighfar Baca pagi, baca petang ataupun malam Akhirnya dia akan menjadi orang yang Cuba berusaha meninggalkan segala larangan Allah Itu kesannya. kesan dia Kesan Sayyidul Istighfar Bila baca selalu faham maksud Akhirnya hati kita semakin digugurkan Allah dosa Akhirnya masuklah cahaya Lalu kita nak mengubah diri kita Bukannya semudah itu baca je dijamin syurga Allahu Akbar sebab syurga Allah itu sangat mahal مرحبا سمكت باتي سيدو لسيفر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وأنا عبدك وأنا على انا ووعدك ما استطعت A'uudzu bika min sharri ma sana'tu. Abu ulaka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru illa anta. Amin ya rabbal 'alamin. Subhanallah. Itulah sayyidul istighfar. Ibu-ibu sekalian boleh cari dalam Al Ma'tsurat. Ada terkandung di dalamnya sayyidul istighfar. Kenapa nama al-maksurat? Al-maksurat ini adalah himpunan doa-doa, zikir-zikir yang maksur daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah yang dimaksudkan dengan maksur yang telah ditasrihkan ada hadis yang sahih, ada hadis yang jelas tentang amalan yang dihimpunkan dalam al-maksurat. Daripada awal ayat-ayat tu semua ada fadilah, ada hadis Nabi menceritakan tentang kelebihan ayat-ayat yang dihimpunkan dalam bacaan maksurat. Kemudian kan ada doa-doa, sehinggalah ada sayyidul istighfar. Jadi siapa yang nak betul-betul menyediakan dirinya nak balik jumpa Allah, nak mati husnul khatimah, nak meninggal dalam keadaan yang baik, beramallah istiqomalah dengan Al-Maqsurat ni baca pagi dan petang. Ada kata Ustazah, saya baca Al-Maqsurat ni yang surah saja. Silakan. Dia ada kubra, dia ada surah. Betul kan? Baca yang surah saja. Lepas tu dia tanya lagi, Ustazah Aci tak? Saya nak baca semua sekali saja. Sebab kalau kita tengok surah tu, ada ayat-ayat tertentu ulang tiga kali. Jadi kita rasa macam lama, nak ulang sekali saja. Silakan. Jadi bila silakan, silakan tu memang ambil yang paling sikit tu lah. Betul tak? Memang ambil yang sikit tu lah. Ambil yang sekali saja dan ambil surah. Daripada tak buat langsung. Tetapi alangkah baik, alangkah indahnya. Kalau guru saya kata, usazah, usazah wajib baca yang kubra. Kalau betul-betul nak dinding diri. Kalau betul-betul nak teguhkan hati. Kalau betul-betul nak kuat fikiran. Nak kesihatan yang kuat untuk berdakwah. Untuk selamat daripada fitnah Ustazah kena beramal dengan dengan kubra. Bukan kata surah tu tak kuat tapi nak lebih kuat lagi. Kita kalau diberi pilihan macam-macam saya nak bagi duit ni. Macam nak seribu ke nak sepuluh ribu? Ha, nak seribu ke nak sepuluh ribu? Sepuluh. Takkan nak yang sikit. Itulah kita kalau bahagian dunia nak yang banyak-banyak. Tapi kenapa bahagian akhirat kita milih yang sikit? Kalaulah kan uh, Tok Guru kata isifalah banyak-banyak. Kita kan suka tanya berapa banyak, Ustaz? Haf, uh, isifalah seribu. Ui, banyaknya. Kurang sikit. Bolehlah lima ratus. Kurang lagi boleh tak? Dia pun senyap. Tok Guru ni senyap kan? Okey, isifah ni macam ni lah. Bolehlah kalau nak buat tujuh kali ke, sepuluh kali ke, empat puluh kali ke, tujuh puluh kali ke, seratus kali, kali ke, lima ratus kali ke, seribu kali. Kalau macam tu saya ambil yang tujuh kali lah ya. Kita cenderung memilih yang sikit. Subhanallah Allahu akbar.